السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فكِّحنا في الدين وعلمنا تأويله اللهم فكِّحنا في الدين وعلمنا تأويله اللهم نور قلوبنا بنور حدايتك كما نولت الأرض بنورك الشمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلومنا في الدارين امين. dan ketahui olehmu bahawa senyuria itu ada enam macam. Muslimin, muslimat, para penonton, jemaah surau yang dikasihi semua, mudah-mudahan kita berada di dalam keadaan sehat walafiah di mana kita masih lagi berada di dalam pandemik yang menular di dunia ini secara umumnya khasnya kepada negara kita yang tercinta Malaysia. Walau bagaimanapun kita tetap menjalankan aktiviti kita seperti biasa di dalam pengajian kita, pengajian secara online. Pengajian takmir daerah Kelang yang mana kita membicarakan perbahasan berkaitan dengan sifat yang ke-10 iaitu sifat riak menerusi kitab penawa bagi hati yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir Abdul Muttalib Al-Mandili Al-Indonesi Rahimahullahu Ta'ala Di mana riak ini merupakan salah satu daripada sifat-sifat yang dicelah Atau dengan kata lain Dikatakan, dinamakan dengan sifat mazmumah Sifat yang dicelah oleh agama kita oleh Allah oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh yang demikian sesiapa yang memakai sifat ini ianya merupakan satu kesalahan satu dosa yang mana ianya merupakan keharaman seandainya seseorang individu itu bersifat dengan sifat tersebut yang mana sifat kecelaan ini amat banyak Bukan sepuluh sahaja sebagaimana dibincangkan di dalam kitab kita ini. Kitab penawar bagi hati. Banyak sifat-sifat mazmumah. Sifat-sifat yang dicela. Yang perlu kita hindari. Yang perlu kita jauhi. Yang tidak patut ada. Pada seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Meskipun begitu. Dibincangkan di dalam kitab ini sepuluh daripada kerana ia merupakan kepala-kepalanya ketua-ketuanya. Yang asal yang lain-lain iaitulah datangnya apabila kita tidak mencantas. Apabila kita tidak menghindari. Apabila kita tidak kerat ataupun potong sepuluh sifat mazmumah ini. Maka sekiranya kita mencantas sepuluh sifat mazmumah yang merupakan kepala-kepalanya, ketua-ketuanya. Maka ianya secara tidak langsung sifat-sifat mazmumah yang lain ianya akan terhindar daripada diri individu-individu tersebut maka sifat riak ini ialah itulah satu sifat yang dicela yang mana riak ialah seseorang yang hatinya nak kepada orang angkat dia dengan ibadat yang dia buat satu-satu ibadat yang dia lakukan hatinya cita hatinya ingin hatinya mahu hatinya nak kepada orang angkat dia kepada sanjungan terhadap dia kepada kemuliaan supaya orang lihat dia ha, supaya orang muliakan dia sanjung dia orang angkat dia orang memberi kemegahan kepada dia. Memandang dengan pandangan yang megah kepada dia. Hebat kepada dia. Ha, hati dia nak kepada yang ni. Ketika mana dia melakukan satu-satu ibadah. Ataupun satu-satu perkara daripada kebaikan ataupun kebajikan. Maka inilah yang dikatakan dengan riak anak kepada orang angkat dia dengan ibadat yang dia buat nak supaya orang muliakan dia dengan amal baik yang dia lakukan nak supaya orang hormat kepada dia dengan amal pekerjaan baik yang dilakukan nak supaya orang pandang dia pandang dengan pandangan sanjungan kepada dia terhadap apa yang dilakukan daripada segala amal-amal ibadat yang dilakukan oleh orang tersebut inilah yang dikatakan dengan sifat riak. Hati dia nak kepada benda tadi. Dengan ibadat yang dia buat. Ini ialah riak namanya. Sifat hati riak nak kepada perkara-perkara tersebut. Dengan amat ibadat yang dia lakukan. Maka ini dicela oleh agama kita. Bahkan ianya merupakan satu perkara maksiat batin yang salah satu daripada dosa besar wajib kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada malam ini muslimin muslimat para penonton jemaah surau yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala kita sambung lagi pada halaman muka surat 58. Di mana pada malam ini pengarang kita nak menjelaskan kepada kita enam keadaan, enam jenis enam passion riak ini. Di mana kata pengarang rahimahullahu taala dan ketahui olehmu he penuntut penuntut ilmu hendaklah kamu tahu bahawa riak itu ada enam macam ada enam keadaan ada enam jenis ada enam passion passion riak ni macam mana enam passion ni pertama passion yang pertama terkadangnya Ria dengan tubuh badan. Ha, Pesien yang hak pertama terkadangnya seorang itu riak dengan tubuh badan dia. Riak itu sifat hati. Ha, tapi ada kalanya dia riak dengan tubuh badan dia. Ha, dengan reaksi tubuh badan dia. Contohnya, seperti menzahirkan iu-iu seorang. Dia menzahirkan, dia menyatakan akan kurus dan pucat badannya, badan seorang dia menzahirkan kurus, pucat. Ah, ha, kita panggil mengokoh, ha, Ah, buat pucat, buat lesu, buat letih. Kerana apa? Supaya asini ha, sini hak silat dia. Dia buat menzahirkan kurus dia, letih, lemah dia. Lesunya dia, pucaknya muka dia ni dia mensahihkan benda-benda tersebut supaya disangka akan dia akan seorang tadi tu. Hak buat rupa kuru, hak buat rupa pucak, lemuh, letih, lesu ni supaya disangka akan dia yakni oleh orang lah mengerjakan ibadah pada malam dan puasa pada siang hari. Ah, supaya orang kata oh kau buat demo ni puasa buat ibadah. Ah tu tu dia nak kepada tu. Dia buat letih. Ah dia buat letih. Kalau letih sungguh hati kita bukan nak kepada hak ni supaya orang duk lihat dia oh, ahli ibadah. Dah tu tak salah. Ah hak ni ni dia buat letih. Dia buat dia buat lesu. Dia buat tidak bermaya. Yang hatinya nak supaya orang sangka kepada dia orang. Kata pada dia orang. dok tengok dia. Oh ahli ibadatmu ni. Ha, ni panggil riak. Lebih-lebih lagi kalau dalam bulan puasa. Tak berapa nak nampak. Tapi di bulan hak tidak puasa. Ha, bulan Ramadan. Selain daripada bulan Ramadan. Daripada ha, amalan puasa sunat contohnya. Buat letih di pejabat. Buat lesu di pejabat. Buat tidak bermaya di pejabat. Hati dia nak supaya orang kata, oh, puasa hari ini? Puasa, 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 sunat. Oh, bagus dia. Hati dia nak hati. Nak kepada pujian. Nak kepada orang ni, hor, apa ni orang ni sanjung dia. Orang ni kata dia ni, hu, ha, dia nak kepada tu. Hati. hati dia tu. ini dinamakan dengan riak riak dengan dia tunjukkan anggota zahir dia tu lemah ataupun terkadangnya orang hak sengaja menghitamkan dahi cari celok korang-korang-korang cari celok mata atau arang ke ikutlah apa sesuatu supaya dahi nampak gelap supaya orang kata dia ahli ibadah ahli sembahya oh, kuat solat Ataupun pergi toreh dengan satu-satu benda I, tak kira lah. Acak pergi hatuk ke dinding, dahi dia supaya jadi gelap. Ha, supaya jadi bera, kita panggil supaya jadi nampak hitam dahi dia. Ahli ibadat bekah daripada sujud. Ha, ini, ni hati dia nak kepada pujian Tersebut sebut ini salah. Ini namanya riak dengan tubuh badan nama dia. Ha, dengan rupa Dia tunjuk Tunjuk tubuh badan dia ni ha, Daripada reaksi-reaksi ha, Orang sanjung dia Ahli ibadat ha, Ini salah ha, Tapi kalau dahi itu hitam betul Kerana buat amal ibadat Itu tak salah Mudah-mudahan ianya jadi saksi Di akhirat kita ni Ahli ibadat Ahli sembahyang misalnya ha, Hati pun tidak ada Kepada orang puji Supaya kata Begian-begian puji dia Tidak Nah, tapi nak buat macam mana? Ha, kulit dia begitu contohnya. Ha, itu tak jadi masalah. Jangan kita sangka, oh dia ni, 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 ni riak ni. Dalam kitab penama ada sebut ni, di halaman sekian-sekian ni. Tak baca kitab ke? Riak ni orang ni ni. Tak, eh, ha, tak boleh begitu. Hati orang tu kita tak tahu. Ha, tapi hak ni ni hak sengeling. Hak sengaja. Mezahirkan perkara-perkara tersebut. Ha, ya, yang mana dia nak supaya orang angkat dia, orang sanjung dia, orang puji dia, orang muliakan dia. Orang kata dia ni baik dan sebagainya, ahli ibadat dan lain-lain daripadanya. Ini salah. Itu riak dengan tubuh badan tu yang pertama. Yang kedua, muslimin muslimah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang kedua, riak dengan kelakuan ah dengan kelakuan terkadangnya seorang tu riak dengan kelakuan macam mana seperti menundukkan kepala ah ni riak dengan kelakuan dia panggil ah seperti dia menundukkan kepala Ha, menundukkan kepala Dan memejamkan mata Ikutlah banyak lagi contoh-contoh lain Hak ni ni menundukkan kepala Supaya apa ni Tunduk kepala pejam mata ni Supaya disangka akan dia akan Orang yang menundukkan kepala Memejamkan mata Tadi dia nak tujuannya Orang kata dia memikirkan Kelakuan akhirat ha, Dia tunduk kepala berjalan ha, Berjalan tunduk kepala Nak suruh orang kata dia ni uh, maknanya apa kita panggil uh, dia ni uh, tak tengok kepada benda-benda yang lain misalnya supaya nampak dia ni tawaduk ah uh, dia nak kuat Allah berjuruhnya berjalan tunduk kepala-kepala kepala. uh, ni semua supaya orang puji dia uh, dia ada tujuan dia dia buat macam tu tu supaya orang puji dia supaya orang tu kata dia ni hebat ahli ilmu ahli ibadat dan lain-lain daripadanya. Ha, ini salah. Itu riak dengan kelakuan nama dia. Ha, pejam mata dia kata supaya orang suka dia ni oh, fikir pada akhirat. Hmm, tu dia tu salah. Ketiga, passion yang ketiga dan ketiga riak dengan pakaian. Ha, terkadangnya seorang itu dia riak dengan pakaian dia contoh seperti memakai io-io seorang akan kain yang kasar-kasar. Ha, ah seperti seorang tu memakai kain yang kasar-kasar. Ah -kasar. ha, dan bertampung-tampung ansuknya kain hak murah-murah, hak jenis cahaya, ah ha, hak hak tak mahal-mahal lah, hak buruk-buruk contohnya. Jadi dia pakar tu sebab apa? Supaya disangka akan dia akan seorang yang memakai pakaian yang kasar-kasar betapa -kasar, tampung, -tampung murah-murah buruk-buruk ni ha, supaya disangkakan orang akan dia tadi daripada ahli tasawuf. Ha, supaya orang kata dia ni zuhud, Supaya dia ni orang kata tak mahu kepada akhirat. Hmm, demo ni nak kepada dunia. Duk benar-benar megah-megah. Kawal dah pakar macam tu tu supaya nak ni. Ha, nak supaya orang puji dia ahli tasawuf. Orang puji dia zahid. Orang puji dia ni orang yang uh, ha, orang puji dia ni ialah orang yang tak mahu kepada dunia. Tak cinta kepada dunia. Orang yang ingat pada akhirat. Duduk atas dunia ni bersedahana saja. Ha, tak mahu kepada kemewahan dunia. Nak kepada hak tu. Salah. Ha, dia pakai-pakai pakaian pakai tadi tu nak menzahirkan supaya orang kata dia puji dia dengan sedemikian rupa. Ha, ini namanya riak. Ha, ini passion-passion riak nama dia. passion-passion ha, riak. Habis. Dan keempat. Ha, dan keempat riak dengan perkataan. Ha, terkadangnya seorang itu dia riak dengan perkataan contoh seperti ria orang yang berpidato dan memberi nasihat contohnya orang yang berceramah orang hak memberi nasihat dia berceramah dia memberi nasihat tu sama ada dengan Quran dan hadis dan perkataan salah ikutlah dia duk berceramah dengan ayat-ayat Al-Quran duk berceramah dengan hadis-hadis Nabi duk berceramah dengan menyebut perkataan-perkataan salah Ah ha, duk beri nasihat. Ha, tu dia panggil lah. Jadi dia ceramah tu serta hak ni tujuan dia. Serta sunyi hatinya daripada ikhlas dan benar-benar hati. Sunyi hati dia, tidak ada hati dia untuk ikhlas untuk benar hati dia kerana Allah Subhanahu wa taala dak dia ceramah dengan dengan kata-kata ayat-ayat al-Quran hadis-hadis nabi oh setaknya ceramah hebatnya susun kata-kata tadi supaya apa tu supaya orang puji dia alim supaya orang puji dia pandai supaya orang puji dia hebat supaya orang angkat dia ni orang alim ni orang yang berilmu di kampung kita ah ha, tu Kosa hati dia nak kepada hak Ha, ini dia panggil riak dengan perkataan. Ha, riak dengan perkataan. Itu ha, itu riak dengan perkataan. Salah, dosa-dosa. Ah dosa. ha, lagi. Dan seperti menggerakkan bibir dengan zikrillah di hadapan orang lain. Ah ha, ini riak dengan perkataan. Duk zikir. Ah oh, mari selalu tasbih di tangan dia. Subhanallah, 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 Subhanallah. Orang ada tengok dia. Ha, di khalayak ramah. Yang mana hati dia nak supaya orang kata dia ahli zikir. Umpamanya. Oh hebat orang ni. Ahli zikir ni. Kuat zikir dia Hati dia nak kepada hatu. Kepada yang tersebut. Ini dia panggil riak dengan perkataan. Ha, kalau tempat-tempat tak ada orang tak berzikir pun ah ha, tapi kalau lah tempat ada orang siap dia berzikir selalu nak suruh orang tu kata dia ni ahli zikir nak suruh orang puji dia hebat dia ni masya-Allah tabarakallah lah demo ni ah ha, tu dia nak kepada hati. ini dia panggil riak dengan perkataan ha, tapi bukan bermaksud orang yang duk berzikir di depan orang Ah, di tempat khalayak rama itu riak tidak. Ini kembali kepada hati seseorang. Kembali pada hati. Ni nak cerita di sini. Ni nama riak kalau begini rupa dia buat. Ha, kalau dia nak kepada orang puji dia dengan zikir dia tadi Dengan duduk bergerak, duduk baca Al-Quran dan sebagainya Supaya orang lihat dia ni ahli ibadah Itu yang salahnya Bukan salah bersikir di khalayak ramai Bukan salah kita tu membaca Al-Quran di khalayak ramai Di tempat-tempat yang tidak sunyi Bukan salah Astagfirullah, silakanlah lah ha, Sebagaimana kita kata hari tu Ha, maknanya meninggalkan amal tarkul amal li ajlin nas riaun. Ha, kita ti, kita meninggalkan amal kerana manusia itu nama riak juga. Ha, bukan bersabit ada orang tidak ada orang tu riak. Hati tu nak kepada apa? Nak kepada puji. Nak kepada sanjungan. Nak kepada orang kata kita ni hebat dan sebagainya. Itu tu yang dikatakan dengan ria. itu riak dengan perkataan. Ha, kalau dia depan orang yang tak ada, hmm tak berzikir-zikir, pun tak baca Quran pun dia malah dia tapi kalau dia depan orang duk tengok dia, ha ni mula-mula dia, hmm berzikir selalu, ha, Itu tu dia nak kepada apa? Kalau dia nak kepada orang puji dia, orang kata dia ni begini, begini, begini. Ini dinamakan riak. Riak dengan perkataan. Ha, riak dengan dia, zahirkan dengan perkataan. Yang dengan perkataan tadi, hati dia pun riak. Gitu. Baik. Kedua, empat. Yang kelima, riak dengan pekerjaan. Ha, riak dengan pekerjaan. Mana? Seperti memanjangkan berdiri. Lama berdiri ketika semayah. Dan rokok. Lama rokok. Dan sujud. Lama sujud. Ha, dia berdiri rokok sujud tu di dalam sembahyang tadi tu. Ha, jadi dia lama berdiri. Dia rokok pun lama. Dia sujud pun lama tu. Di hadapan orang lain. Ha, kalau semayang di hadapan Ingat ditampo orang Lihat dia di tempat sunyi di tempat orang yang tidak ada semayang sekejap aja dia nyo hmm semayang hmm, sekejap aja tapi kalau ada orang tengok ah ha, kalau ada orang duduk lihat dia oh jadi lama dia semayang ha, ah, sujud lama rokok lama berdiri lama nak suruh orang kata oh hebat dia semayang hmm, semayang dia oh lama dia semayang ha, ah, supaya orang puji dia lah Ha, pendek katanya ha, ini dinamakan riak dengan pekerjaan ha, riak dengan pekerjaan dia panggil hmm, tu baik ha akhir sekali dan keenamnya riak dengan banyak murid dan banyak berjumpa dengan guru-guru -gu. ha, riak dengan banyak murid nisbah kepada guru ah ha, tu tapi sengaja ambil gambar tu. Tak ambil gambar yang menunjuk kepada khalayak ramah Kita ni ramah majlis yang hadir dalam majlis saya pada hari ini. Ambil ambil gambar ambil gambar. Post dalam Facebook contohnya. Jadi untuk apa tu? Untuk orang kata dia ni. Oh hebat guru ni. Majlis dia ramah. Ah, ini salah. Itu panggil riak. Riak dengan banyak murid. Ataupun seorang tu dia pergi bertemu dengan orang-orang alim dia ambil gambar dia bertemu dengan orang, orang alim dia ambil gambar orang letak dalam uh, media sosial misalnya. Jadi dia letak dalam media sosial supaya orang kata apa? Supaya orang kata dia ni oh hebat mengaji banyak. Ramah guru dia. Oh duk berkecimpung dengan para ulama orang ni hebat. Ini bukan salah Allah. Ha tu dia nak kepada hak tu. Nak kepada pujian tadi tu. Bukan salah berjumpa dengan guru-guru. Bahkan dituntut. Itu ha, bukan salah. Banyak murid tak salah. Tapi hati tu nak kepada apa? nak supaya puji, nak kepada orang tu hormat pada dia, orang tu kata alim, orang kata ni bergian-bergian kepada dia, ini ialah yang dinamakan dengan riak itu salah, dosa ha, dosa tu salah tu enam macam semuanya, tadi enam macam, ada kalanya riak dengan tubuh badan, ada kalanya yang kedua, riak dengan kelakuan, riak dengan pakaian riak dengan perkataan riak dengan pekerjaan dan juga ada kalanya riak dengan banyak murid ataupun banyak guru. Tak kira lah. Itu nama riak. Nak menunjuk-nunjuk hati dia tu. Nak supaya orang puji dia. Nak menghendeng-hendeng apa yang dia buat. Itu panggil riak. Itu enam passion yang disebutkan di dalam kitab penawar bagi hati ini. Ha, maka sekalian yang demikian itu ha, semua enam passion tadi itu semua tu haram. Ah, ha, semua tu haram. Ah, ha, haram tu pula ada dua, ada haram dosanya besar, ada haram dosanya kecil. Jadi riak ni bahkan dosa besar. Haram dia tu haram yang dosa besar. Seseorang yang bersifat dengan riak sekali hukumnya fasik orang tersebut sekiranya dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dia ni namakan riak ada macam-macam jenis, ada macam-macam passion, ada macam-macam keadaan dia. Ah ha, riak ni tu semua namanya riak hati dia nak kepada orang sanjung puji dia atunamوريا abid pun menuntut pangkat pada hati manusia dengan pekerjaan yang bukan pekerjaan ibadah wallahu aalam wa ilmuhu atam jazakumullah khairan jaza assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh